News Merdeka daripada Jabatan Penerangan Malaysia. Sempena dengan sambutan Bulan Kebangsaan, marilah kita bersama kibarkan jalur gemilang di rumah, di premis perniagaan serta di kenderaan kita bagi menyemarakkan lagi Bulan Kebangsaan yang bermula 1 Ogos hingga 16 September 2021. Dengan bertemakan Malaysia Prihatin, marilah kita bersama menzahirkan rasa cinta kepada negara dengan mengibarkan jalur gemilang yang disulami dengan perpaduan dalam masyarakat kita. Iya, dikira ini kali kedua lah kita buat sambutan Hari Kebangsaan dalam keadaan pandemik kan. Jadi memang keadaan merisaukan juga lah. Apapun kita buat serba sederhana dan mengikut SOP yang ditetapkan oleh kerajaan. Keadaan pandemik, kes semakin meningkat. Kita sebagai rakyat perlu untuk menunjukkan sikap menyokong. Sambutan pada kali ini kita berharap dapat dilaksanakan walaupun dalam keadaan yang kurang meriah. Semoga keadaan pandemi kita ni boleh reda dan aktiviti-aktiviti lain selain Hari Kemerdekaan atau aktiviti perayaan lain kita boleh laksanakan seperti biasalah. Okey, tuan-tuan puan-puan, begitulah tadi kita punya IOW Merdeka yang telah kita sempurnakan di Kampung Beringis ya, kawasan Kampung Beringis. Okey, jadi kita telah menyerahkan beberapa buah bendera di sini dan kita harapkan semua dapat mengibarkan bendera kita iaitu jalur gemilang di mana jua anda berada, di rumah, di premis ataupun di kenderaan anda, dalam semangat perpaduan ya, semangat perpaduan walaupun dalam keadaan kita dalam pandemik ini. Okey, itu saja, sekian dari saya, Muhammad bin Abdul Rahman melaporkan.